Israel Adesanya ni, dia naik debut dia dengan Wilkinson. Israel Adesanya ni ialah kickboxer dan dia ni baguslah, berjaya lah. So Israel Adesanya ni weight di 185 laps, iaitu pada weight class. Dia mencipta nama dia sebab dia punya style bender tu. Sebab masa dia punya kenaikan dia ni, fans comparekan dia dengan Anderson Silva. So Anderson Silva middleweight paling sukses di UFC lah. Dia ada 16 tak silapkan weh streak wins. So memang setakat ni tak ada orang pernah kalahkan lagi rekod tu. Orang duk compare dia Anderson Silva dengan Israel Adesanya sebab similar style kickboxer. UFC pun bagi set dia lawan Anderson Silva lawan dengan Israel Adesanya. Time itulah jadi hype punya benda tu. So orang amat kenal Israel Adesanya. Dia ada dua sebab apa orang ingat fight Israel Adesanya dengan Anderson Silva ni. Sebab Anderson Silva ni ialah is the best fighter, dan cara dia kalah tu pun dengan koki dengan tunjuk ui muka gitu tiba-tiba kena. Memang nakal lah time tu kan. Memang dengan kekalahan dia tu memang sangat lawak lah kalau kita tengok. Israel Adesanya masa dia nak naik ni, dia ialah undefeated fighter. Dia tak pernah kalah lagi masa tu, masa dia nak naik ni. Selepas dia jadi champion selama beberapa kali, dia jadi koki. Dia nak naik ke light heavyweight, dia nak jadi double champion lah kan. So time tu pun kawai rasa, sebab kawai sebenarnya peminat Easy juga, kawai still lagi tak rasa dia akan boleh menang dengan Jan Blachowicz. Sebab Jan Blachowicz tu di prime dia, so memang bisa lah Jan Blachowicz ni. Di fight tu kita boleh tengok Adesanya tak dapat dia punya control game tu. Macam agak takut dengan power untuk kena KO. Nampak sangat dia tu memang takut. So dia kalah, dia kalah kat situ. Dia kalah, loss dia dekat MMA. So di kekalahan yang sebenar lah, kekalahan yang paling pahit lah. Sebab Alex Pereira ni ialah dia punya rival kickboxer dulu, di China dulu. Dia pernah gocha dua kali tu, dan Alex Pereira menang dua-dua kali. Kali pertama tu menang dengan unanimous decision. Kali kedua tu dia kalah dengan knockout, KO, out cool lah tu. Siapa telah gas mask tu apa memang kelakar nakal benda tu jadi ke. Macam tak ada dah teruk sangat siapa kena tak benda tu ke. So pada kawai mestilah dia nak revenge ke, sebab kawai memang suka revenge daripada repeat benda sama. So pada kawai time tu kita tengok fight tu, Adesanya okey je. 4 round tu dia agak dominating juga sebenarnya. So Alex Pereira ni just looking for the left hook. Akhirnya di round kelima dia jumpa juga left hook tu. Nak habis dah sebenarnya, dalam berapa minit, seminit lagi. Sekali lagi terjadinya cerita sama, history repeat itself. So kita tahu Easy ni pandai kecek kan, dia punya pandai lah kecek orang putih ke apa-apa kan. So dia terus complain kat ref tu selepas dia mutaitik. Selepas dia mutaitik nak complain, oh ref, I have still okay. Memang dok judge tu sebenarnya, referee tu selamatkan Adesanya daripada kena knockout lagi teruk daripada tu. Kalau awak tengok Mike Goddard, tak silap saya, Mike Goddard teher tangan kiri Alex Pereira untuk bagi uppercut, tak silap kawai. Baik ke time tu Adesanya duduk lagu tu, memang tubik lagu tu daripada hitam tu jadi putih tu, pergi Israel. So